Salam sejahtera dan salam sejahtera sayang bersama saya Janet Bennett. Tumpuan berita, rakyat Sarawak berhak untuk mendapat peruntukan lebih besar bagi membolehkan kerajaan negeri melaksanakan pembangunan kemudahan asas di negeri ini. Di malam Premier Sarawak, Dato' Amar Wan Tengah Liasan berkata Sarawak masih memerlukan pelbagai kemudahan asas agar penduduknya menikmati kualiti hidup yang lebih selesa dan baik. Justru beliau berharap kerajaan baru yang dibentuk akan mengambil kira kepentingan di Sarawak agar pembangunan di negeri ini seimbang dengan di Semenanjung. Beliau menjelaskan demikian ketika ditemui media pada Majlis Makan Malam Apresiasi dan Penyampaian Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC Kementerian Sumber Asli dan Pembangunan Bandar pada Jumaat. Sementara itu, Dato' Amar Wan Tengah turut menyatakan rasa bangga dan bersyukur di atas pelantikan 5 menteri penuh dari Sarawak dalam kerajaan baru pimpinan Perdana Menteri Malaysia ke-10 Dato' Sri Anwar Ibrahim. Hadir sama timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Dato' Len Talef Saleh dan Setiausaha Tetap Kementerian Sumber Asli dan Pembangunan Bandar Dato' SR Zaidi Mahdi. Seterusnya, pelantikan Dato' Sri Fadilah Yusof sebagai Timbalan Perdana Menteri Malaysia menjadi detik yang amat bersejarah buat Sarawak kerana pertama kalinya Kerajaan Persekutuan melantik Ahli Parlimen dari negeri ini untuk memegang jawatan kedua tertinggi dalam Kabinet Negara ini. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata Sarawak telah mencipta sejarah baru kerana mempunyai jawatan Timbalan Perdana Menteri Malaysia pertama di negeri ini. Saya sebagai daripada Sarawak, kita merasa cukup terharu, cukup bangga sekali dengan pelantikan lima orang kabinet member daripada Sarawak. Bertambah tu, kalau dalam kabinet sebelum ini kita ada 4 saja, Sarawakit. This is 5 and this is something very good. Terima kasihlah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Beliau berkata demikian ketika ditemui wartawan dalam program Sarawak Road Trip Launching Ceremony and Official Road Trip Kuching Gedong di Square Tower Waterfront Kuching pada Sabtu. Beliau juga turut mengucapkan terima kasih kepada Perdana Menteri Malaysia yang ke-10 Dato' Sri Anwar Ibrahim kerana telah memilih dan memberi kepercayaan kepada wakil GPS untuk memegang jawatan tersebut. Mengenai program tersebut, beliau berkata ia diadakan untuk menarik lebih ramai pelancong luar datang ke Sarawak serta dapat melihat keindahan alam dimiliki negeri ini. Pengunjung-pengunjung ataupun pelancong boleh membawa kenderaan sendiri pergi ke tempat-tempat destinasi pelancongan yang mana telah dikenal pasti dan ada guidebook-guidebook yang tertentu untuk memudahkan pelancong-pelancong antara sama ada dalam negeri atau daripada luar negeri berkunjung ke tempat-tempat yang menarik di persekitaran ring lingkaran bandaraya. Beliau dalam pada itu berharap agar program seperti itu dapat diterima kerana ia memberi pengunjung lebih kebebasan untuk berkunjung mengikut masa mereka sendiri. Dalam perkembangan lain, Dato' Sri Abdul Karim berkata Kuching Umrah Gateway KUG menyediakan penerbangan terus dari Kuching ke Jeddah dan Madinah, Arab Saudi untuk para jemaah umrah. Menurutnya, KUG merupakan inisiatif Sarawak Tourism Board STB akan menganjurkan lebih daripada 200,000 ketibaan pelawat dalam 6 tahun melalui KUG bermula pada suku pertama 2023. Kuching Umrah Gateway visitors can enjoy direct flights to Jeddah or Medina, while feeder flights will be from Pontianak, Balikpapan, Banjarmasin, Samarinda, Ujung Pandang in Makassar, Jakarta, Indonesia, and from Mindanao, Philippines, to support the mainline operation of the Umrah flights carriers. Beliau berkata demikian dalam sesi penggulungan kementeriannya semasa persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ke-19 pada Rabu. Dato' Sri Abdul Karim menambah melalui program ini, para jemaah umrah boleh terbang dari lokasi masing-masing dan mempromosikan Kuching sebagai destinasi persinggahan. Jelasnya dengan inisiatif ini, Kuching akan menjadi bandar penghubung bagi jemaah umrah dan sekaligus meningkatkan ekonomi. Paparan berikutnya, penganjuran Festival Makanan Majmuah Mall memberi peluang kepada peniaga mempromosikan produk dihasilkan kepada masyarakat umum.
Festival makanan bermula dari 1 hingga 11 Disember itu dirasmikan oleh pengerusi Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati yang juga isteri Premier Sarawak Puan Sri Dato' Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang di Kuching pada Sabtu. Beliau juga menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU di antara Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC dan Majlis Islam Sarawak MIS melibatkan bidang kerjasama seperti pengkongsian data dan maklumat latihan persijilan halal, transfer of knowledge mengenai hal ehwal halal, perkongsian ilmu dan kepakaran dan kerjasama lain yang dipersetujui bersama. Selepas menyempurnakan simbolik perasmian, Puan Sri Dato' Amar Jumaani berpeluang menyaksikan demonstrasi masakan oleh Chef Eksekutif Maggi Abdul Muluk Ramli atau lebih dikenali sebagai Chef Muluk. Beliau juga meluangkan masa melawat ke 40 tapak jualan para peniaga festival berkenaan. Terdahulu semasa berucap, Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak MIS, Datuk Misnu Taham beritahu Festival Makanan Majmah Mall itu akan menjadi acara tahunan MIS, akan memberi peluang yang lebih besar kepada usahawan di Sarawak mengembangkan perniagaan mereka. Program Festival Makanan kita hari ini merupakan salah satu program ke arah kami mendekatkan masyarakat, terutamanya sekali yang menjual bahan makanan dan produk makanan. Untuk sama-sama nantinya barangkali boleh apply untuk halal certification. Kita tahu ada sudah belum ada halal, tapi insya Allah dan akan apply halal. Apabila kena itu, kita mendekati sudah. Dan saya ada barangkali kalau ada sebenarnya ada masalah untuk apply halal, kita bincang. Ini dapat apply halal. Dan untuk program Majma Food Festival itu, insya Allah akan menjadi acara tahunan. Di Majma itu tiap-tiap tahun kita malah pulang dari Tok Sri pula bila dia nak malah. Ke perkembangan di Miri, permainan golf kini bukan lagi sukan untuk golongan elit atasan, sebaiknya untuk semua lapisan masyarakat. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Upeng berkata, ramai pemain muda tempatan telah bertanding di pertandingan golf antarabangsa dan sebahagian daripada mereka juga telah menjadi pemain golf profesional yang memperolehi pendapatan lumayan. Katanya golf bukan lagi dianggap sebagai permainan semata-mata tetapi telah menjadi satu kerjaya sukan profesional dan menguntungkan. Jelasnya ini kerana dalam media masa telah dipaparkan tentang pendapatan diperoleh oleh pemain golf profesional di seluruh dunia hasil kemenangan mereka, tawaran penajaan, pengesahan produk dan banyak lagi. Beliau berkata demikian menerusi teks ucapan dibaca oleh Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan I Datuk Sebastian Ting Chiu Yu ketika merasmikan penutupan dan penyampaian hadiah kejohanan golf remaja antarabangsa Sarawak ke-22 Piala Premier Sarawak 2022 di Eastwood Valley Golf and Country Club Miri pada Khamis. Tambah Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zuhari lagi, menyedari pentingnya program pembangunan golf junior ini, Kerajaan Sarawak komited memberikan sokongan dan bantuan penuh dalam pembangunan pemain golf remaja, khususnya melalui penganjuran Piala Perdana Sarawak dalam Kejohanan Golf Remaja Antarabangsa Sarawak tahunan oleh Persatuan Golf Sarawak. Dalam kejohanan itu, Joaquin Aiton Hernandez dari Filipina muncul juara bagi kategori laki dan Chulati Dashima dari Thailand juara bagi kategori wanita. Manakala di Betong, dengan Jabatan Pertanian Bahagian Betong mengadakan satu upacara serah tapak projek naik taraf jalan di kawasan Kebun Luban Ulu, Bukit Saban pada Khamis. Projek yang bernilai RM291,985 itu telah diserahkan oleh Agensi Pelaksana Jabatan Pengairan dan Saliran Bahagian Betong kepada pengurus Karya Enterprise Daim Uday serta disaksikan oleh Pegawai Jabatan Pertanian Bahagian Betong Remy Martin. Apabila siap kelak, projek tersebut bakal memberi manfaat kepada para pekebun kecil di kawasan itu. Seterusnya, konsert paduan suara atau lebih dikenali sebagai The Choral Concert and Evening of Song kini kembali diadakan secara fizikal bagi mengumpulkan pencipta dan peminat muzik serta kumpulan choir di Sarawak. Program anjuran International Music House IMH Kuching melalui Festival Muzik dan Seni Antarabangsa Sarawak SIFMA itu diadakan di Auditorium Old Court House Kuching pada malam Rabu. Konsert tersebut diadakan untuk mengimbau kembali lagu-lagu rakyat yang didendangkan oleh kumpulan choir seperti Gabungan Suara Dolce Shorty Clay, UITM Chamber Choir, Kumpulan Choir Sekolah Persendirian St. Joseph, Choir Sekolah Antarabangsa Lodge dan beberapa penyanyi solo yang lain.
Dalam pada itu, orang ramai dijemput hadir bagi memeriahkan kemuncak SIFMA pada 3 dan 4 Disember 2022 bertempat di Dewan Undangan Negeri Dun Kuching. Tiket masuk boleh didapati melalui laman web sifma.com.my dan halaman Facebook rasmi SIFMA dan @SIFMA official di Instagram dengan bayaran RM60 seorang untuk kerusi standard dan RM100 seorang untuk kerusi premium. Sekian edisi malam bersama saya Janet Bennett. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS, termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. #menjawabfakta, salam UKAS.